Assalamualaikum, welcome back to my channel. So hari ni aku nak test mic daripada MediaMode GoPro Hero 9. Okay, sebelum tu kita on dulu. Okay, dah on tu kita kena setting dulu. Setting ni. Okay, dia dah letak dekat form mic daripada depan ni. Kita test yang depan ni dulu. Kualiti suara tu okey ke tak okey? Kita test dulu eh. Test mic 1 2 3 1 2 3. Test mic. Welcome back to my channel. Okey ke tak okey? Okey ke tak okey? Test mic. Okey, ni aku guna mic daripada depan. Depan. Nanti aku nak guna mic daripada belakang pula. Okey. Okey, tadi aku test mic daripada depan. Sekarang ni aku nak test mic daripada belakang. Okey ke tak okey? Suara depan ke belakang? Depan ke okey, belakang ke okey? Kita setting dulu. Kan ni. Lepas tu kita select back yang belakang ya. Lepas tu tekan. Test 1 2 3. Test 1 2 3. Check mic. Welcome back to my channel. Okay, ini aku menggunakan mic daripada belakang. Okay ke tak okay? Okay ke tak okay? Test 1 2 3 4 6 7 8 9 10. Okay. Sekarang ni aku nak test pula mic pakai wire sebab aku nak cucuk kat connector ni. Mic pakai wire, try pula. Kita cucuk dari sini. Kita connection di sini. Okay, sekarang ni dah connection. Okay, ini kita try test eh. Test 1 2 3. Check mic. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey ke tak okey? Pakai wire ni ke ataupun pakai mic kat depan ni, mic daripada MediaMode. Nanti korang drop komen. Okay. Aku dah test dah suara dia daripada mic daripada belakang, depan dengan wire mic yang kaki-kaki blogger tu yang ingin dapatkan MediaMode ni. Aku ada sediakan link dekat kat bawah ni, description ni. Korang tu boleh log in lah link tu, boleh masuk. Bagi aku senang lah pakai MediaMode ni, sebab dia casing dia ada apa, tempat tapak letak mic wireless ke ataupun mic shotgun ke, boleh letak dekat sini, ada tapak. Lepas tu material dia
plastik solid ni. Nak kata berat, taklah berat. Dia lebih kurang macam, rasa macam GoPro. Tadi. Lepas tu, sini kita boleh letak monopod. Okey. Okey, kat situ saja kot aku nak test mic daripada medium mode. Aku nak end video ni. Jangan lupa like, comment and subscribe punya channel. Kita jumpa di next video. Assalamualaikum.